Demokrasi dan selamat kembali kepada lagi satu sesi Fokus PRU 13. Hari ini topik kita tak lain lagi daripada keganasan politik di Malaysia. Bersama saya, tetamu kehormat. Kedua-dua saudara di sini merupakan mangsa baru keganasan politik di Malaysia. Saudara Ganapati Rao selaku ahli jawatan kuasa parti DAP Selangor dan adiknya Saudara V Raidu, selaku pengurusi Malaysian Indian Voice Malaysia. Baru-baru ini kita dapat memerhatikan kejadian dan insiden penyerangan dan keganasan politik. Kita bermula dengan saudara Ganapati Rao. Mungkin saudara boleh berkongsi bersama kita pengalaman dalam serangan yang dialami tiga hari selepas perhimpunan raksasa Indraf 0 pada 27 Mei 2012. Sila selalu. Ha, terima kasih kepada saudari Kasturi. <sampardu> keganasan politik. Apabila kita kata kata katakan, katakan, katakan keganasan politik, kita either kita diserang, kita diancam, kita di uh, kita dihalau. Semua boleh dikatakan sebagai ancaman patut uh, keganasan politik dari segi kalau kes saya masih dalam mahkamah, so saya tak berani cakap uh, apa tu, tidak dapat memberitahu secara dalamnya tapi apa yang kita nampak uh, dalam kes saya ada pihak tidak begitu gembira dengan uh, perimpunan raksasa Indraf 2.0 dan juga mereka ada pihak kita boleh nampak mereka begitu takut sekali apabila Perimpunan-perimpunan raksasa untuk kaum India yang menyokong pakatan rakyat, ada pihak tidak dapat diterima. So ini menunjukkan um, ada, ada golongan ataupun ada pihak telah melancarkan. Satu peperangan psikologi ataupun satu ini saya nampak begitu. Cara saya nampak daripada uh, diri saya bila saya nampak situasi ini semua lebih kepada peperangan psikologi ataupun peperangan ketakutan kepada pihak yang lain. Intimidasi. Intim. Ya ini satu intimidasi saya percaya. Lebih-lebih uh, lagi apabila mereka orang yang menyerang khususnya dalam kes uh, YB Nurul Izzah perimpunan beliau dalam lembah pantai ada pihak juga dicederakan ada perdeda kita nampak ada yang telah uh, darah keadaan itu uh, kecerahan itu teruk sangat Dan ada juga kes yang berlaku di hadapan perdana menteri sendiri di Putrajaya pejabat perdana menteri Putrajaya ada yang telah ditumbuh di apa tu dicederakan yang begitu terus sampai ada orang masuk wad yes. sehingga kini kita ter nampak tindakan polis mungkin kita boleh dengar pandangan dari saudara Raidu mengenai serangan Uh, yang berlaku 30 hari bulan Mei lalu uh, Terima kasih Saudara Kasuri memberi uh, peluang kepada saya untuk memberi penjelasan eh. Bagi saya saya percaya bahawa ini adalah satu cara yang telah digunakan oleh Kerajaan Barisan Nasional selama 54 tahun untuk menakutkan rakyat sendiri untuk menakutkan uh, Terus mereka memerintah negara ini Salah satu cara adalah untuk memberi uh, takutan Jadi uh, apa yang uh, telah berlaku dan telah disebah oleh uh, media pula Semasa kami terima uh, kecederaan yang begitu teruk Dan uh, tangan kiri saya tula, pula telah patah Dan kami telah mendapat rawatan di, di hospital selama Minggu turutan Selepas itu uh, uh, Penjenayah Penjenayah ataupun orang yang telah terlibat Dalam dalam kes kami uh, di, Telah ditangkap oleh polis Dan mereka pula sekarang telah di, di Memberi uh, jamin dan mereka dah, dah keluar Tetapi itu bukan uh, isu hari ini Isu hari ini adalah Bagi saya Aruskah insiden ini berlaku yeah. dari awalnya satu keduanya adalah apakah uh, polis dan uh, AG ya eh, telah buat kepada kes-kes yang seperti mana yang telah berlaku beberapa uh, bulan yang berturut turut ini saya difahamkan juga yang uh, pihak berkuasa telah dicabar oleh uh, saudara berdua Saya sendiri kena bertirau dan raidu Untuk, orang untuk hidup. mengambil tindakan segera Sekiranya saya tidak. Ya ya, saya difahamkan. Saya percaya ketika ketika mereka ni telah ditangkap selepas saya membuat satu media statement ya bahawa jika mereka gagal ambil tindakan. Saya akan memanggil satu lagi perhimpunan besar di hadapan penjabat perdana menteri di Putrajaya sebab itu saya percaya mereka ambil tindakan begitu segera walaupun kita nampak dalam kes kami ketiga-tiga tertuduh ni uh, mempunyai uh, uh, sejarah uh, criminal record yang begitu tinggi ini bukan statement saya statement daripada OCPD Sendiri di Star dan beliau juga telah memberitahu bahawa uh, ketiga-tiga ini tidak ada penganggur ya yeah, mereka diberitahu tapi dalam dua hari mereka telah ditangkap dan dalam masa dua hari telah dibawa ke mahkamah dan di di charge, eh, dituduh di mahkamah dan mereka telah keluar seseorang ses, ses, tu sepuluh ribu dan mereka diwakili oleh peguam yang popular. Ini menunjukkan ada pihak tertentu eh, sponsor mereka. I, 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 ini adalah jelas dalam kes kami. So saya percaya mereka sudah nampak mereka ada sejarah rekod jenayah yang begitu tinggi sekali uh, Mereka dapat membawa so, salah seseorang so, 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 so itu RM10,000 dan ada peguam pula Kalau ini berlaku berterutan Maksudnya dalam kes politik, keganasan politik ini Tokoh-tokoh politik yang masa-masa akan datang uh, Ada lesen kepada penjenayah-penjenayah penjenayah begini untuk uh, membuat apa tu melaksanakan atau melakukan keganasan. Mereka rasa mereka sudah ada uh, satu lesen... Ya, yeah, tindakan uh, tidak akan diambil seperti dalam kes Nurul maupun uh, Ambiga. Um, dan lagi satu kes uh, mungkin kalau ambil tindakan pun uh, dia akan tidak di Tidak pergi ke mana? Dia tidak pergi ke mana. Uh, Lebih daripada 50 tahun Malaysia menjadi mangsa kepada penyalahgunaan Akta Keselamatan Dalam Negeri yang pada pandangan saya merupakan satu keganasan politik dalam platform dia sendiri. Tetapi dengan pemansuhan Akta Keselamatan Dalam Negeri ini, adakah benar warga Malaysia terutamanya pemimpin-pemimpin parti pembangkang akan dilindungi? oleh undang-undang yang sedia ada ataupun imuniti terus diberi kepada pihak-pihak penghasut um, yang melanggar undang-undang, melanggar sistem demokrasi dan memfitnah terhadap pihak pembangkang. Soalan saya terusnya, um, dengan melihat senario berbisa ini yang sedang menular Uh, nampak sangat tiada pengawalan uh, seakan-akan uh, pihak polis uh, seperti buta pihak kementerian seperti buta pihak perdana menteri seperti buta terhadap gejala ni yang sedang merebak uh, bagaimana sebagai pemimpin berlandas kepada pihak pembangkang akan kita menawan atau um how do we deal dengan isu ini apakah pesanan anda kepada uh, penyokong-penyokong atau um um terutamanya fansitas rakyat rakyat jelata bagi saya rakyat Malaysia tidak ada dalam era 50-an ataupun 40-an semua rakyat Malaysia adalah terpintar terpint semua berpendidikan tinggi They got access in internet uh, Media and everything Saya rasa Mereka tahu Especially fan sitters You're worried I mean everyone's worried These fan sitters Okay They know what What the Thing happening in Malaysia nowadays And Bagi saya Bagi PRU 13 ini adalah Satu uh, Satu Uh, permulaan politik yang begitu sangat penting bagi setiap rakyat Malaysia sebab selepas PRU 13 ini ada satu pergolakan apa yang dimaksudkan beberapa hari yang lalu oleh timbalan Perdana Menteri kita iaitu uh, Tan Sri Muhyiddin Yassin bahawa sekiranya uh, Barisan Nasional retain its power Pakatan Rakyat akan membuat demonstrasi yang besar hmm. teman -teman Ada satu kenyataan yang begitu kurang mahir bagi saya Selama 54 tahun, tahun Walaupun kita di, di barisan pembangkang Kita tak pernah buat macam tu. Apakah yang maksudkan beliau adalah Perbuatan itu akan mungkin dibuat oleh mereka tersendiri Mereka akan mencetus Yes Yes Jadi ya. uh, politik Yes ni. Jadi bagi saya Itu adalah satu mesej ataupun satu ugutan kepada parti pembangkang dan juga rakyat Malaysia. Saya pohon kepada beliau terus dan timbalan perdana menteri kita Tan Sri Muhyiddin Yassin, berhentilah perkara-perkara macam tu. Berhentilah pengugutan itu. Cukup. Kuasa pemerintahan ada di tangan rakyat. Biar mereka buat keputusan. Kita akan lihat satu sama lain selepas PRU 13. Sebelum itu jangan bagi komen-komen yang yang boleh memudaratkan negara dan juga rakyat dan juga ekonomi kita. Sekian. Apa yang saya nampak, negara ini adalah berbilang kaum, berbilang bangsa, berbilang agama. Ini sudah tentu kita perlukan satu keharmonian yang yang begitu rapat sekali. Kita tidak dapat kita memperbandingkan negara kita dengan Iran. Ya, Iran walaupun satu agama, satu kaum masih lagi berlaku pergolakan yang begitu tinggi sekali ya ataupun di Syria. Di Malaysia kita berbilang kaum dan berbilang agama dan tradisi kita berbeza. Tapi apa yang penting sekali adalah bila kita kata pakatan rakyat kita betul-betul ada rakyat yang berpakat daripada semua kaum. Begitu juga berlaku dalam barisan nasional. So apa yang diutarakan ataupun dicuba media-media utama yang dikawal oleh Kerajaan Barisan Nasional dan juga pemimpin-pemimpin Barisan Nasional apabila mereka membuat kenyataan-kenyataan yang tidak uh, berasas ataupun uh, tidak responsibel langsung apabila mereka kata uh, akan ada satu demonstrasi yang berbesarlah ataupun penggulingan Kerajaan menunjukkan keugutan yang lontarkan kepada orang ramai. Saya percaya orang Malaysia, rakyat Malaysia begitu mantap. Mereka telah sedar apa yang dilakukan oleh pemimpin-pemimpin yang dalam tonggak kuasa yang begitu lama dan kegiatan rasuah yang melulu kuasa yang begitu tinggi sekali dan juga bila seseorang tu the absolute power corrupt absolutely ya kita boleh nampak um, ke polisi politik ini berterusan disebabkan dikawal, tidak ada kawalan ya yeah. uh, juga um, media masa, polis askar um, court system kita perlukan satu revamp ya reformasi yang begitu besar sekali untuk masa depan anak cucu kita rakyat malaysia sudah They are ready for perubahan Saya percaya Orang ramai The majority is ready Saya sendiri sebagai, sebagai victim ya, Mangsa IAC Saya percaya apa yang mereka katakan Mereka telah masukkan IAC Sehingga hari ini masih lagi Penahanan IAC masih berada di Kementerian Camp Dan hanya mereka berubah nama IAC Begitu saja Dan mereka tak pernah minta maaf pun kepada Penahanan Bekas, Port bekas tahanan ISA ya yeah. patut kerajaan Malaysia minta maaf jika mereka percaya itu adalah wrongful detention. Ya, yeah, wrongful detention. Sehingga hari ini kerajaan Malaysia yang telah mempergunakan ISA dan memperkudakan kuasa-kuasa uh, yang mereka ada untuk mempentakutkan ataupun untuk uh, uh, apa itu, melemahkan pemimpin-pemimpin uh, uh, pembangkang. Kini apabila pembangkang sudah mau jadi kerajaan, mereka telah balik kepada uh, ugutan yang awal dan uh, saya percaya rakyat Malaysia sudah membaca pemikiran mereka mereka pemimpin-pemimpin uh, ini dan secara keseluruhannya bukan saja daripada satu kaum ataupun satu agama. Secara keseluruhannya Orang Melayu, orang Cina, orang India Orang Kadazan, orang Iban Orang Asal They are ready They will punish them Baik. Thank you Nampaknya Dengan laungan Perdana Menteri Dalam Perhimpunan Agung AMNO, Biar berkecai tulang Dan badan Bercerai dasar dan nyawa Bolehkah beliau sebagai bapa Transformasi dianggap serius tidak akan membenarkan agensi-agensi kerajaannya pihak berkuasa untuk menyalahgunakan kuasa yang ada pada tangan mereka sekiranya peralihan kuasa berlaku di Malaysia apabila pihak pembangkang untuk kali pertama menjadi kerajaan baru di negara ini apa jaminan rakyat Malaysia bahawa kerajaan Barisan Nasional tidak akan menjadi pencetus kepada keganasan politik di masa hadapan Baiklah kita sudah mendengar pandangan yang bernas dan dan um, ikhlas dari kedua-dua rakan-rakan seperjuangan kami. Jangan lupa mengikuti segmen-segmen yang lain berkaitan dengan apa yang berlaku dalam senario politik di Malaysia dan pendapat-pendapat dari pemimpin-pemimpin NGO dan pihak pembangkang di negara ini. Sekian, terima kasih.